Ant. B. Bear. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Frog. G. Gorilla. H. Horse. I. Iguana. J. Jaguar. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Numbat. O. Ostrich. P. Penguin. Q. Queen bee. R. Rabbit. S. Sheep. T. Tortoise. U. Unicorn. V. Vulture. W. Wolf. X. X-ray fish. Y. Yak. Z. Zebra.